Saya Baru ni orang bagi poster Rozaimi Al-Kazab Al-Albani kedua Lepas tu ada orang bagi print screen kat saya Duk kata saya anti kat Albani Saya penin Kemudian hadis yang kedua dalam gambar tu dia kata hadis tidak masuk syurga bagi orang yang tidak menyukai anak-anak. Kalau tengoklah gambar muka surat. Berapa tu? Sembilan tu. No? Dia kata syurga adalah sebuah kampung ketenangan tidak akan masuk syurga ke dalamnya kecuali orang yang menyukai anak-anak. Saya jumpa yang lain. Saya jumpa riwayat inna fil jannah daran yuqalu laha al farah la yadkhuluha illa man farah sibyan. Dalam syurga ni ada sebuah negeri atau taman yang di, yang dinamakan sebagai al farah tidak akan masuk ke dalamnya melainkan orang yang membahagiakan ataupun mengembirakan budak-budak. Hadis ni diriwayatkan melalui beberapa jalur. jalur pertama jalur Aisyah, hadis ni diriwayatkan oleh Ibn Adi dan Ibn Al-Jauzi melalui jalan Ahmad bin Hafs daripada Salamah Ibn Shabib, daripada Abdullah bin Yazid Al-Muqri, daripada Ibn Lahiyah, daripada Hisham bin Urwah, daripada ayahnya, daripada Aisyah. Okey, boleh. Kau nak lukis juga? Ya? Lukis. Kalau kalau tak faham men lukis. Okey, so tentu baca kat sana. Aisyah. Bawa Aisyah. Urwah. Hisham. Ibil. Lahia. Kemudian Abdullah bin Yazid. Okey. Maka kalau kita tengok kat situ Abdullah bin Yazid Al-Mukri bawah ni siapa? Salama bin Shabib bawah dia Ahmad bin Hafs Inilah sana hadis yang pertama. Maka Ahmad bin Hafs adalah perawi daif Ni bawah sekali ni. Bawah ni daif Siap Padam eh? Okey, boleh tengok Ha. Okay. Oh. Ah. Bagus betul ha. 10 markah. Ahmad bin Hafs Ahmad bin Hafs perawi daif Kemudian Ibn al-Jawzi menyatakan sebab yang kedua Iaitu kedaifan Ibn Lahiyah Ibn al-Jawzi Dia sebut kedaifan <coughs> Dalam kitab di Al-Mawdu'at Cuma Ibn Iraq Al-Kinani Tidak bersetuju dengan alasan ini Kerana hadis-hadis Ibn Lahiyah Dihukum sebagai Hasan. Okey Sebab tu bila kita nak baca kalam ulama' ni Hadis kita tak boleh baca melainkan kita kena buat pokok ni dulu dan kita kena kita kena buat pokok ni dia panggil pokok pokok sanat sebab dia macam pokok je kan pokok sanat ni bila kita dah buat baru kita faham orang yang tak buat pokok ni dia akan kata oh Ibn Lahiyah punya hadis Hasan maka dia terus nak nak apply semua benda riwayat Ibn Lahiyah semua kira Hasan tak boleh kerana Ibn Lahiyah kalau kita baca dalam kitab-kitab jarah wa ta'adil majoriti ulama' kata dia dia bermasyaallah selepas dia punya perpustakaan dia terbakar. Habis itu Ibn Adi sebut Hasan ni pasal apa? Ibn Adi sebut Hasan ni saya tengok. Saya berpandangan pandangan Ibn Iraq ada benarnya kerana hadis ini adalah riwayat Abdullah bin Yazid Al-Muqri dari Ibn Lahiyah. Walaupun Ibn Lahiyah dihukum sebagai perawi yang daif, tetapi ulama hadis menyatakan hadisnya hasan jika hadisnya diriwayatkan oleh anak muridnya yang digelar sebagai al abadillah yaitu Abdullah bin Mubarak, Abdullah bin Wahab, Abdullah bin Yazid Al-Mukri. So ni yang yang saya sebut tadi ni Abadilah. Kalau Abadilah riwayat daripada Ibn Lahiyah, riwayat Ibn Lahiyah boleh pakai. Kenapa? Sebab mereka ni jumpa Ibn Lahiyah sebelum daripada dia punya perpustakaan terbakar. Maka bila kita tengok riwayat ni Abdullah bin Yazid ada. Kan? Yang mana dia ni Abadilah Abadilah ni Abdullah Abdullah Dipanggil Abadilah Sebab semua nama Abdullah Abdullah bin Mubarak Abdullah bin Yazid Al-Muqri Abdullah bin Wahab Dan juga ada seorang lagi sebenarnya Saya tak sebut di situ Abdullah bin Maslamah Al-Qa'nabi Ada empat orang Abadilah Yang mana kalau dia riwayat daripada Ibn Lahiyah Boleh pakai Walau bagaimanapun hadis ni tetap daif Disebabkan Perawi ni Daif kita ada satu lagi jalur Ibnu Abbas Hadis ini riwayat Ad-Dailami dalam Musnad Al-Firdaus melalui jalur Salamah Ibn Shabib daripada Ibrahim Al-Hakam daripada ayahnya, daripada Ikrimah, daripada Ibn Abbas riwayat ini daif kerana Ibrahim Ibn Al-Hakam Al-Adni dikategorikan sebagai perawi yang daif maka tak, riwayat satu lagi pun daif Ibn Abbas kita ada satu lagi jalur Uqbah bin Amir riwayat Al-Khatib Al-Baghdadi melalui jalur Muhammad bin Amru bin Khalid daripada ayahnya, daripada Ibn Lahiyah, daripada Ibn Ushanah. Ini bukan Ushanah ni, Uyainah. Ha? Betul ke Ushanah? Betul Ushanah. Daripada Uqbah bin Amir, bukan Uyainah, Uyainah Tabi'in. Cuma lafaz dia sedikit berbeza iaitu kelebihan ini hanya dikhususkan kepada mereka yang mengembirakan anak-anak yatim orang mukmin. Ada beza sikit lafaz. Sanad ni juga daif kerana ia diriwayatkan oleh Ibn Lahiyah. Tengok siapa riwayat daripada Ibn Lahiyah? Ha? Ayah kepada Muhammad bin Amru bin Khalid iaitu Amru bin Khalid. Bukan Abadilah. Maka bila bukan Abadilah, apa jadi riwayat dia? Daif. Syekh Al-Albani mengatakan hadis ini palsu. Kerana Amru bin Khalid sebenarnya adalah Amru bin Khalid Al-Wasiti Al-Qurashi. Beliau dikategorikan sebagai perawi pendusta. Kalau ikut Albani, palsu. Cuma saya berpandangan bahawa Al-Albani agak sedikit tersasar kerana Amr bin Khalid Al-Wasiti bukanlah anak murid Ibn Lahiyah. Saya baru ni orang bagi poster. Rozaimi Al-Kazzab. Al-Albani kedua. Lepas tu ada orang bagi print screen kat saya. Duk kata saya anti kat Albani Saya penin Belah sini kata saya anti Albani Belah sana kata Saya Albani kedua ha, <tuk> Dalam ni saya setuju tak lah, dengan Albani <tuk> Tak setuju lah Tapi bila tak setuju dengan Albani Adakah makna kita hina Albani lah tak setuju Pasal apa tak setuju saya bagi buktilah dia kata, saya kata, kerana Amru bin Khalid al-Wasiti yang Albani kata dia tu perawi hadis ni dan dia pendusta, saya tengok dalam senarai anak murid Ibn Lahiyah, pendusta ni tak ada. Dia bukan anak murid. Maka saya kata, sebaliknya yang menjadi anak murid Ibn Lahiyah ialah Amru bin Khalid al-Harrani. Bukan al-Wasiti. Al-Wasiti daripada Wasid Iraq. Al-Harrani daripada Syam, tempat Ibn Taymiyah. Nama sama tapi Orangnya lain Nama sama orang lain tu bahaya ilmu hadis ni Okey Beliau adalah seorang perawi yang siqah Cuma sanat ini daif disebabkan kedaifan Ibn Lahiyah Bahkan ia ia menunjukkan Ibn Lahiyah tidak mengingati hadis ini dengan baik Ia berlaku apabila ada keadaan beliau menjadikannya Riwayat Aisyah dan kadang-kadang meriwayatkannya riwayat Uqbah, Daripada riwayat Uqbah bin Amin. Sebab kita tengok riwayat Aisyah pun ada Ibn Lahia. Maka riwayat ni juga daif. Maka semua jalur-jalur hadis ni dianggap daif. Bila daif kita nak buat apa? Ha? Bila daif kita kata fadilat ini tidak sahih daripada Nabi dan hukum orang yang mengembirakan anak ni tak confirm lah syurga cuma dapat pahala sebab nabi dalam hadis yang sahih nabi sebut man lam yarham sagirana wa ya'rif haqqakabirana fa ris minna siapa yang tidak apa ni sayang kepada orang kecil di kalangan kami dan tidak mengiktiraf hak orang besar di kalangan kami maka bukan daripada golongan kami maka nabi suruh buat baik pada pada orang yang orang yang buat baik kepada orang tua uh, orang tua pula orang uh, orang tua dah juga budak-budak uh, eh